Seramai 800 pelumba menyertai pertandingan Lumba Basikal MTB Challenge Kampung Baru pagi tadi. Program kali kedua Ancuran Perpadanan Pembangunan Kampung Baru bertujuan menggalakkan aktiviti sihat dalam kalangan penduduk. Acara pelepasan disempurnakan Menteri Keuangan Kedua Datuk Seri Johari Abdul Ghani yang turut mengambil kesempatan berbasikal mengelilingi kawasan kampung bagi mendekati penduduk setempat. Rata-rata penduduk yang ditemui gembira dan berpuas hati dengan program tersebut yang secara tidak langsung turut mendekatkan mereka dengan pemimpin setempat. Ini yang kali kedua dia buat, PKB buat. Alhamdulillah lah. Pasal ini dia mengingatkan orang kampung, kampung baru ni ada majlis macam ni lah. Kita cukur lah, alhamdulillah lah. Pasal dia kita tengok benda ni memang tak tahu kalau dia ada kan, alhamdulillah lagi lah. Alhamdulillah, saya lihat Datuk Jo ni ramah. Dia kira atas kami sebagai Jabatan Perpaduan, bawah Jabatan Perpaduan. Datuk Jo ni dia sikap dia mana-mana boleh lah. Jadi mudah dihubungi, mudah di mesra rakyat daripada dia lah. Saya rasa memang sangat perlu sebab untuk makluman sebenarnya kaum wanita di kawasan baru ni sangat-sangat aktif. Dan orang ni kadang-kadang tak ada apa nak buat, orang suka buat macam-macam aktiviti. Memang sangat-sangat menggalakkan lah. So saya harap aktiviti kesihatan macam ni patut diteruskan. Pelbagai aktiviti lain turut diadakan seperti pertandingan mewarna kanak-kanak dan cabutan bertuah. Tawaran hadiah sehingga RM20,000 berjaya menarik hampir 3,000 penduduk menyertai program ini.